Selepas ketika kepalihan antara kurun ke-19 ke-20, gubernur yang dilantik oleh Uthmaniyah ialah Syarif Hussein, iaitu keturunan Rasulullah. Secara tradisinya, Mekah diberikan tugas kepada cucu Rasulullah atau keturunan Rasulullah. Dan ketika zaman itu, diberikan tugasnya kepada Syekh Syarif Hussein. Dan Syekh Hussein menjadi gubernur di bawah Uthmaniyah di Turki. Tetapi sayang tuan-tuan, Yahudi datang kepadanya melalui British. Dia membisikkan kepada Syekh ini, Tuan Haji, Tuan Syekh, saya jangkakan Tuan Syekh ialah orang yang paling mulia di Mekah. Pertama, Tuan Syekh ialah pemimpin umat Islam Mekah. Yang kedua yang penting ialah Tuan Syekh ialah daripada keturunan Rasulullah, yang sekarang Khalifah Islam di Istanbul keturunan daripada orang Turki, bukan orang Arab. Sedangkan tuan ingatkah Rasulullah bersabda al-immah min Quraisy? Kepimpinan umat Islam harus dipegang oleh orang Quraisy. Tuanlah orang Quraisy. Apakah tuan tidak ingat? Tuanlah orang yang paling mulia. Ya, saya tahu, saya, tapi saya tidak buat apa-apa. Kalau tuan inginkan saya boleh latih tuan menjadi Khalifah Islam, kita hancurkan kerajaan Uthmaniyah di Istanbul. Kenapa saya tidak berfikir sebelum ini? Kenapa saya tidak berfikir sajalah orang paling mulia? Sebab saya adalah cucu Rasulullah. Saya menjaga Mekah, tempat yang paling mulia. Ya, saya bersedia. Dan racun Yahudi sudah masuk. Maka dihantarnya ejennya. Ejennya telah disampaikan, namanya McMahon. Ejen Yahudi dan British masuk kepada Syekh ini, namanya McMahon. Yahudi ini cukup hebat, mari kita tentang kerajaan Islam Uthmaniyah. Maka berlakulah revolusi yang sangat hebat. Umat Islam keliru, yang manakah satu yang benar? Satu di bawah Syarif Hussein, iaitu cucu Rasulullah. Satu lagi ialah di bawah Uthmaniyah. Umat Islam tidak tahu yang mana satu. Umat Islam, orang Melayu pun tak tahu yang mana. Tetapi ulama kita memberi pesanan. Syekh Ahmad Putani mengatakan kita berpegang dengan khalifah kita. Ini kumpulannya borah, kumpulan penderhaka. Mari kita berpegang kepada khalifah kita, iaitu Khalifah Uthmaniyah. Ini diseru oleh Syekh Ahmad Putani. Dan umat Islam keliru. Inilah British yang telah merosakkan Islam, namanya McMahon, menolong Syekh Hussein ataupun Syekh Hussein untuk menjatuhkan kerajaan Islam terakhir. Maka umat Islam mengangkat senjata. Senjata ini dibiayai oleh British. Sayang, umat Islam tidak sedar. British masuk melalui ulama, menyediakan senjata untuk menghancurkan kerajaan Uthmaniyah. Benar, Uthmaniyah jatuh sebab dilakukan oleh umat Islam. Umat Islam menentang umat Islam, tetapi di belakang umat Islam ini ialah Yahudi dan British. Dan inilah sejarah yang malam. Mekah dibom. Buat petang kali, bom Mekah dibom habis-habisan. Bom oleh British yang dibekalkan oleh Yahudi. Masjid Al-Haram tidak dibom, tetapi di sekeliling Masjid Al-Haram dibom sepenuhnya oleh Yahudi dan British. Buat pertama kali British, Yahudi masuk ke Mekah di bawah kebenaran daripada Syekh Syarif Hussein, Gubernur Mekah, yang kita panggil Raja Mekah. Inilah Raja Mekah yang kita panggil. Sebenarnya bukan Raja, dia Gubernur. Dan tuan-tuan, akhirnya jatuhlah khalifah kita. Mekah hancur. Walaupun tidak ditulis sejarah ini, tetapi ulama kita menulis ketika Mekah diserang. Mereka tidak serang, tidak tahu tahu serang oleh siapa, sebab mereka lihat dua-dua dari Islam. Rupa-rupanya yang mewakili Syarif Hussein ialah British dan Yahudi. Tuan-tuan, ini pertahanan Uthmaniyah yang terakhir. Dibedil oleh Syarif Hussein supaya hancur dan peperangan bermula di Mekah. Orang Melayu keliru ketika itu, kecuali ulama kita memberi pesan bahawa kita harus berpegang pada khalifah kita. Inilah borah, walaupun dia ialah Raja Mekah. Dan orang yang sebaliknya ialah Lawrence of Arabia. Inilah orang jahat. Seorang Yahudi yang dilantik oleh British untuk masuk ke Saudi dan menghancurkan Islam daripada dalam. Dibantu oleh Syarif Hussein daripada dalam, dan dia menghancurkan saki-baki landasan kereta api yang dibina oleh Uthmaniyah. Maka dia mengatakan syaitan al-Bani ni wadah, dan syaitan al-Bani wadah tu yadai ala syarian al-ladhi yarbatu al-Turk bil-Arab kelama bajanahu bakatnahu dhalika syarian. Apabila saya letupkan jalan kereta api yang menghubungkan Istanbul dengan Madinah, saya dapat merasakan saya telah putuskan tali nadi umat Islam. Tuan-tuan, inilah
yang dilakukan oleh British dan Yahudi ke atas Mekah dan Madinah. Dan kita lihat jagatan kereta api ini telah hancur. Stesen kereta api masih ada Madinah. Tentu yang melawat Madinah, pergilah melawat stesen kereta api yang menjadi simbol pengkhianatan umat Islam terhadap pemerintah Islam sendiri. Tuan-tuan, Masjid Nabawi dijajah oleh Yahudi. Ini pemandangan Masjid Nabawi yang dimasuk oleh British, sebenarnya Yahudi. Mereka telah mengepung Masjid Nabawi. Inilah gambar ketika jatuhnya Masjid Nabawi. Cukup menyayati. Utsmaniyah melantik Fakhruddin ini sebagai panglima untuk menjaga Masjid Nabawi. Apa sahaja cara, jangan serah Masjid Nabawi dengan apa cara sekalipun, sebab di situ jasad Rasulullah ada. Tetapi Syarif Hussein bersama dengan British menghancurkan Masjid Nabawi. Dan panglima terakhir Islam ini ditangkap, dipancung. Maka Masjid Nabawi telah dikuasai oleh British. Itu sejarah yang tidak disebut di negara Arab. Sebab cukup menyayati, hari ini mari kita berfikir, tuan-tuan. Mekah dan Madinah bergolak dengan cara yang sangat-sangat hebat satu masa dulu. Pertukaran kurun ke-19 ke-20. Sebab di belakangnya Yahudi. Apabila jatuhnya kerajaan Uthmaniyah, Syarif Hussein pun meminta jasanya. Lantik saya menjadi khalifah. Lantik saya sebab kita telah sama-sama berjuang menjatuhkan Uthmaniyah. Apa jawab British? Yahudi sebenarnya. Tuan Syekh, Tuan Syekh boleh tak serah Palestin pada kami? Kenapa? Nak serahkan kepada Yahudi? Tak boleh. Mana boleh? Ini bumi Islam. Kata boleh, tuan akan dipecat. Tuan-tuan, itu nasib orang yang bekerjasama dengan musuh Allah. Kalau tuan tidak boleh bagi serahkan Palestin pada kami, kami akan lantik orang lain. Tuan akan ditangkap. Benar, ditangkap. Tuan-tuan, apabila yang menjatuh kerajaan Islam, Syarif Hussein ditangkap, dibuang negara. Sebab British ada calon lain. Calon yang lebih hebat. Calon mereka ialah keluarga Saudi. Saudi ialah calon yang terbaik untuk menggantikan kerajaan Uthmaniyah menjaga Mekah. Dan sejarah Saudi sangat-sangat menyayati untuk kita kenal. Pemimpin mereka bernama Muhammad bin Al-Wahhab An-Najdi, orang Najd. Dan apabila mereka ingin mengadakan kerjasama antara agama dengan politik, maka kerajaan Saudi menjajah ataupun menguasai negara, dan ulama hal-hal agama diserahkan kepada keluarga Wahabi atau keluarga Syekh Muhammad bin Wahab. Dan apabila mereka telah mengadakan pakatan untuk mengambil kerajaan Uthmaniyah, ketika itu Uthmaniyah berjatuh, saya flashback ke belakang, maka Wahabi memberi fatwa bahawa orang Mekah kafir, pengikut Imam Asy'ari kafir, pengikut Imam Hanafi kafir, maka berhaklah kita membunuh mereka. Dan apabila gabungan antara pengikut Muhammad Al-Wahhab dengan Saud, pemimpin keluarga Saud tadi, mereka telah membunuh berapa ramai orang di Najd, di Yaman, di Jordan, Syria, dan di Taif, di Mekah. Mereka membunuh dengan anggapan bahawa orang ini kafir. Wahabi mengatakan orang Islam mazhab Hanafi Syari kafir, sebab mereka mengerti tarikat-tarikat kafir. Inilah yang diserukan oleh Muhammad Al-Wahhab bersama dengan pemimpin baru, dan mereka telah masuk ke Mekah membunuh orang Islam yang sedang bersolat. Tuan-tuan, mereka menyebut mereka adalah Salafi, dan mereka juga disebut sebagai At-Takafiri, iaitu mereka yang mengkafirkan orang Islam lain. Pengikut mereka sampai hari ini, apabila mereka menguasai Mekah, inilah calon yang sebaik-baiknya yang dirancang oleh Yahudi dan British. Pakaian utama Uthmaniyah ialah serban, tetapi mereka tukar kepada pakaian yang mereka sebagai turtah. Yang pakai, kita lihat semua orang Arab pakai ini turtah. Yang pakaian ini sama seperti Yahudi. Dan apakah sebab mereka memilih turtah dan meninggalkan serban? Wallahualam. Dan inilah sejarah yang cukup malang. Dan inilah mufti kita di Mekah ketika itu, yang menceritakan bahawa apabila Wahabi memasuki Taif, they kill the people in general. Sama ada tua atau pemuda, mereka membunuh seluruh orang di masjid. Sebab fatwa telah dikeluarkan bahawa orang Islam selain pada Wahabi adalah kafir. Cukup bahaya, tuan-tuan. Mereka menyembelih kanak-kanak yang kecil di atas dokongan. Ini diceritakan oleh mufti kita. Mufti kita bernama Syekh Syed Ahmad Zain Dahlan. Tuan-tuan boleh baca bukunya, masih ada sekarang. Bukunya bertajuk Fitnah Al-Wahabiyah.
yang masih tertuan boleh baca sekarang, dan menceritakan bagaimanakah tentera yang disebut Ikhwan Wahabi telah membunuh umat Islam beramai-ramai di bawah dengan menggunakan senjata British dan Yahudi, dengan mengatakan umat Islam yang mengamalkan tarikat kafir dan darah mereka halal, isteri mereka harus boleh dirampas, harta mereka dirampas, itu dikeluarkan oleh ulama Wahabi. Dan ini cukup menakutkan. Tuan-tuan, bacalah, bukalah hati kita dengan lapang. Tuan-tuan boleh baca kitab ini, Fitnah Al-Wahabiyah. Baca dengan perlahan, jangan cepat-cepat. Baca setiap barisnya. Ditulis oleh Mufti Mekah ketika itu, ketika dia menyaksikan peristiwa itu berlaku. Dan tuan-tuan, kita lihat, ini mufti kita, namanya Syekh Abdullah Zawawi, ialah mufti Syafi'iyah di Mekah. Dibunuh oleh Wahabi sebab mereka mendakwa ini kafir, sebab dia adalah pengikut Asy'ariyah. Dia telah dibunuh. Inilah yang dilakukan ketika mereka ingin masuk Mekah. Dan tuan-tuan, mereka apabila mereka kuasa Mekah, mereka meruntuhkan tempat kubur Siti Khadijah, tempat rumah Rasulullah dilahirkan, tempat rumah Sayyidina Abu Bakar dan lain-lain telah dirobohkan. Kerajaan baru ini hanyalah sementara masuk, keluarga Saud masuk dengan tentera Wahabi. Dan mereka menghancurkan. Dan tuan-tuan boleh baca kitab ditulis ulama kita, Lam Asyihab Fi Sirah Muhammad bin Wahab, ditulis oleh ulama kita. Dan bagaimanakah apabila Wahabi masuk ke Madinah, kuburnya masih tinggi-tinggi, dihancurkan Madinah. Kemudian mereka masuk ke Masjid Nabawi ataupun ke makam Rasulullah. Di situ ada penjaga kubur makam Rasulullah, orang Afrika. Dia minta kunci kubur Rasulullah dan tidak diberinya sebab dia diamanahkan untuk menjaga kubur Rasulullah. Dipukulnya sehingga kubur Rasulullah, makam Rasulullah dapat dibuka. Di situ rupanya tersimpan mahkota Kisra, tersimpan pedang Harun Rashid dan barangan perhiasan dipunyai oleh isterinya Zubaidah bin Marwan. Dirampas oleh kerajaan baru ini. Kerajaan Saud mengampas seluruh harta ini yang terdapat dalam makam Rasulullah, sebagaimana cerita dalam kitab Lamu Syihab Fi Sirah Muhammad bin Al-Wahab. Tuan-tuan baca dengan tenang dan buat putusan. Dan kita lihat bagaimanakah apabila mereka telah membunuh umat Islam di Mekah, ada seorang ulama kita yang ingin berjumpa dengan mereka. Berilah peluang kami, jangan bunuh kami. Wahai Syekh Wahabi, jangan bunuh kami sebab kami bukan Islam. Dan surat yang dikeluarkan oleh mereka, Wahabi, mengatakan dia membaca ayat surah At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ladzina amanu innama syirkun najisun fala yakunu nasil haram ma'atihim. Haza. Tersirat di bawah ini, mereka menganggap orang Islam yang ada di Mekah itu kafir. Wahai orang beriman, sesungguhnya orang musyrikin itu najis. Janganlah mereka mendekati Masjid Haram, dan mereka membunuh orang Islam supaya Masjid Haram bebas daripada selain daripada Wahabi. Ini ialah kisah yang ditulis oleh ulama kita. Tuan-tuan, saya bukan memberikan pandangan saya, tapi saya hanyalah mengutip apa yang ditulis oleh ulama kita. Dalam surat ini, Utsmaniyah menghantar panglimanya bernama Muhammad Ali. Muhammad Ali Pasha dihantar ke Mekah untuk memerangi kumpulan Wahabi bersama dengan Saudi ini, dan mereka digulingkan dengan mudah oleh panglima Islam Turki ini. Dan selepas itu mereka masuk kembali bersama dengan British. Ketika zaman Abdul Aziz, moyangnya nama Saud, ayahnya Abdul Rahman, dia menguasai kawasan Hijaz, Najaf. Kemudian British telah memecat Sheikh Syarif Hussein, dan dia membisikkan kepada telinga tokoh ini, sekarang Syarif Hussein telah jatuh, Osman terjatuh, maka perjanjian kita berdua, maka tuanlah yang menggantikan untuk mengambil Mekah dan Madinah. Maka inilah yang berlaku, tuan-tuan. Dan ini dilaporkan oleh pegawai Abdul Aziz, dan dia bernamanya John Philby. Dia menyatakan bahawa Abdul Aziz menganggap orang Islam lain kafir, sebab secara tidak ngasa dia mengatakan, kata Philby, Philby ialah pegawai British yang menjadi penasihat kepada Abdul Aziz. Abdul Aziz ini pun penasihatnya semuanya British dengan Yahudi. Antara penasihatnya mengatakan, tuan, apakah pada tuan tentang orang Islam di Mekah? Dia kata, wahai John, kata
Abdul Aziz yang menjadi raja pertama keluarga Saud. Dia mengatakan, I will not marry the daughter of Sharif. Saya tidak boleh berkahwin dengan anak Sharif Hussein. Kalau tuan kahwin dengan anak Sharif Hussein, tuan menjadi pemimpin yang baik. Tidak, sebab mereka kafir. Saya tidak akan kahwin, tapi kalau anak kamu, saya boleh kahwin. Sebab kamu adalah ahli kitab. Tetapi anak Sharif Hussein ialah kafir. Tidak boleh kahwin. Ini sikap pemimpin seorang yang pertama. Tentulah kawan-kawan kita yang mendengar, sebab saya live hari ini, kawan-kawan kita, adik-adik kita yang belajar di Umur Qura akan menentang saya hari ini. Sebab ini sejarah yang mereka tutupi. Dan tuan-tuan, diisytiharkan oleh Abdul Aziz melalui kata ini, terselit kata ini, orang Mekah kafir. Dan sekarang mereka yang menguasai Mekah. Sebab itulah mereka jumpa kita, tengok macam mana pengawal sihir orang tuan-tuan. Roy, roy. Jawi bakar. Apa dia jawi bakar tuan? Melayu lembu. Tuan tak faham. Jawi bakar. Melayu lembu. Sikap mereka terhadap orang Islam ini. Dan kalau anak orang British saya boleh kahwin, tapi anak orang Islam tak boleh. Orang Mekah tak boleh sebab mereka politis, mereka adalah kafir. Ini sikap yang tidak ditunjukkan. Tuan-tuan boleh baca tulisan Pilbi dalam Ayam Arabiyah. Saya baca, saya menitis mata tuan-tuan semua dulu. Tuan-tuan baca Ayam Arabiyah tulisan John Pilbi yang kemudian dia masuk Islam, tuan-tuan. Akhirnya dia masuk Islam, sebab itu dia cerita. Tuan-tuan baca first hand information yang duduk di bawah menjadi penasihat kepada Abdul Aziz. Dan tuan juga baca Al-Mutifat Ajaratul Arabiyah. Tulisannya yang cukup mendebarkan. Saya baca berkali-kali tuan-tuan. Saya nak terbitkan tapi sampai hari ini tak sampai hati lagi. Saya ingin terbitkan dua buku ini tapi tak sampai hati. Cukup malang, cukup zalim yang mereka lakukan. Dan tuan-tuan, tuan-tuan juga boleh baca Syarah Kashf Asy-Syubhat oleh mereka. Dan inilah untuk menjustifikan mereka membunuh umat Islam yang lain sebab orang Islam lain itu telah menyembah kubur mereka sebut. Orang yang telah mengadakan bid'ah, setiap bid'ah adalah sesat, setiap sesat adalah dalam neraka. Oleh sebab itu ini ialah mereka yang melakukan bid'ah, maka mereka adalah kafir. Cukup melakukan tuan-tuan. Dan ini ialah surat Muhammad Said Mohsen Al-Attas yang dia telah menulis surat kepada keluarga seorang ini supaya dia diberikan keamanan. Sebab umat Islam dibunuh mata-mata di Mekah dan Madinah. Islam maupun Islam. Di sebalik, Abdul Aziz ialah Yahudi dan British. Senjata yang digunakan untuk membunuh Islam ini menggunakan senjata British. Dan perkara ini diserah, ditulis, diberikan keamanan. Ini ialah sejarah umat Islam tidak dibunuh lagi. Sebab Saud memberikan jaminan selepas ini kami tak bunuh lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan surat ini. Min Saud bin Abdul Aziz ila kafati ahli Makkah wal Wama wal Arawat wa qadi sultan salamu ala manit tamhuda. Kepada semua ulama di Makkah, penduduk Makkah dan cendekiawan mereka, ulama mereka, assalamu ala manit tamhuda. Sama seperti surat Rasulullah hantar kepada orang kafir. Fa antum jirun Allah. Wasakanu hamati amanu bi amanih. Innama yadunkum lidinillah wasulih. Dengar surat tu. Saud, pemimpin pertama Saudi, membuat surat ini kepada penduduk Mekah. Dia mengatakan, wahai penduduk Mekah, marilah kita masuk Islam. Subhanallah. Wahai ulama Mekah, marilah kita masuk Islam. Dan fa antum jirun Allah subhanahu wa ta'ala. Sukat warhamati aminu bila aminah. Hendaklah kamu beriman dengan Allah. Innama darukum lidinillah rasulih. Kami, kata Wahabi, kami menyeru kamu ulama Islam masuk Islam. Subhanallah. Ini surat mereka yang kita boleh baca lagi. Dan dia tutup sebagaimana Rasulullah tutup suratnya. Qulia ayuhal kitab ta'alu ila qatil sawa'in bainana wa nakum alla na'budallah wala nusyrika bihi syai'a wala ta'khudz ba'dhuna ba'dhan arba'a min dunillah wa in ta'alu faqul asyhadu anna bi'an biarlah muslimah. Ini surat Rasulullah kepada orang kafir. Dan dia guna Rasulullah ini untuk orang Mekah yang dia anggap kafir. Tuan-tuan, ini ialah sejarah. Jangan marah saya. Orang yang cerdik, dia menilai setiap sejarah yang berlaku. Orang yang sebaliknya, dia menentang tanpa ilmu.
hujah lawan hujah. Dan itulah kebenaran yang harus kita lihat dalam sirah Mekah yang cukup menarik. Ini ialah penasihat kerajaan Saudi. Namanya Shakespeare. Mana ada orang Islam penasihat Saudi? Dan mereka telah melakukan kerosakan. Dan kerajaan Osmaniyah yang terakhir di Mekah berada di Hail. Yang dipimpin oleh keluarga Rashid ini ialah Osmaniyah yang terakhir. Dan mereka hancurkan kerajaan Islam Osmaniyah bersama dengan British. Dan sekarang muncullah Yahudi yang sebenarnya bernama Perikop. Perikop ialah pemimpin Yahudi besar yang telah bersama dengan Abdul Aziz. Kamu ialah wakil kami di bumi Arab. Kamu akan diberikan satu tanah kawasan yang seperti Mekah dan Madinah. Abdul Aziz menangis. Tuan janji dengan saya untuk bagi kat mana? Tuan janji untuk bagi semua Arab pada saya. Sekarang kenapa nak bagi Mekah Madinah saya pada saya dengan Najat? Dia menangis, dilaporkan oleh Abdullah Bibi tadi, yang menulis tadi, Ayam Arabiah tadi, Tuan boleh baca balik. Kalau begitu, saya boleh bagi kamu penuh. Dengan syarat, kamu serahkan Palestin pada kami. Ini ialah ditulis oleh Abdullah Bibi, bukan saya. Tuan-tuan nilai, baca kembali. Tanpa membaca, kamu yang membantah, itu bukan orang syirik. Baca kembali seluruh sejarah kita dan buat andaian. Ini gambar ketika mereka berkumpul di kawasan Kuwait. Sekarang untuk bagi kawasan manakah yang akan diserahkan pada kerajaan baru ini? Kawasan manakah yang akan diberi pada Kuwait? Yang manakah akan diberi kepada Iraq? Sangat kritikal dan dibagi oleh seorang Yahudi bernama Perry Cox. Perry Cox ialah Yahudi yang sangat jahat yang menjadi penasihat kepada Abdul Aziz. Dan untuk membelah semenanjung Arab kepada Yaman, kepada Kuwait dan di manakah dapat kawasan Saudi sekarang. Sangat luas. Diberikan ini, tuan-tuan boleh baca juga buku dalam bahasa Inggeris yang tulis oleh H.R.P. Dixon yang menyaksikan mesyuarat ini. Mesyuarat untuk membelah semenanjung Arab kepada negara-negara yang disetujui oleh British, Yahudi dan Saudi. Dan akhirnya tuan-tuan, Abdul Aziz menangis. Tuan-tuan, kalaulah syaratnya untuk serahkan Palestin, Palestin bukan bumi saya, saya tak masalah. Kata Perry Cox, Yahudi ini, tulis dengan pen, bahawa tuanku bersetuju untuk menyerahkan Palestin pada kami. Dan John Philby mengatakan, kemudian dia masuk Islam. Dia menulis ketika dia masuk Islam. Abdul Aziz, Raja Aziz, ambil pensel dan pennya. Dia cerita bagaimanakah dia tarik pen. Kemudian dia ambil kertas, tulis apa tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Sultan Aziz bin Rahman Ali Fasl Ali Saun Aqor wa tarafa alfa sanatin alfa maratin lisa li pasikas kos manduk bertahunnya Azman la ma'andi min taqlastin lil masakin al-yahud awrihim kama tahu bertahunnya allati la akhraju min ra'yiha hatta tasihus sa'ah. Apa dia kata? Kalau tuanlah dengan syarat untuk serahkan Palestin dan tuan bagi saya negara yang besar ini, saya boleh bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Sultan Abdul Aziz bin Abdul Rahman keluarga Saud. Dengan ini mengiktiraf dan mengakui dengan Percy Cox iaitu duta British yang besar, saya tidak ada halangan untuk menyerahkan Palestin kepada orang Yahudi miskin atau yang bukan miskin. Sebagaimana ia dicadangkan oleh British. Dan saya tidak akan tarik penyerahan ini sampai hari kiamat. Tuan-tuan, ini ialah membezakan kita dengan mereka. Apabila saya sebut surat ini tersimpan di London. Sebab dibawa balik oleh Percy Cox ke London, disimpan ada sekarang. Kawan-kawan kita yang balik dari Mukoro mengatakan saya menipu. Mengatakan saya melakukan fitnah kepada sultan mereka. Tidak. Surat ini tersimpan di Museum Manuscript London. Tuan-tuan bagi saya mak. Tulisannya sangat buruk. Sebab itu dia sangat atas tangan. Dan lepas dia tulis ini, sebenarnya Palestin bukan negeri punya dia. Tetapi dia ingin sokongan. Maka itulah yang sudah berlaku. Walaupun kemudian dalam tapak 8 dikatakan dia tarik balik penyerahan ini. Tapi penyerahan ini telah diberikan. Ini ditulis oleh Abdullah Firby. Tuan boleh baca Ayam Arabiah. Saya baca buku ini. Baca dengan hati-hati. Setiap baris itu hati-hati baca.
Ayyam Arabiyah ditulis oleh John Phoebe. John Phoebe ialah wakil ataupun penyiasat British yang kemudian telah masuk Islam. Ketika dia masuk Islamlah dia cerita ini. Tuan-tuan, ini surat diberikan oleh British kepada Sultan Aziz yang diberikan bantuan untuk menghancurkan Islam. Jalan. Tuan-tuan baca surat ini ada dalam akif. Surat ini menyatakan bahawa allowance Sultan akan ditambah dengan syarat apa yang telah diberikan tadi. Surat ini masih tersimpan. Menunjukkan kekuasaan ini dilantik oleh British dan Yahudi. Dan duit itu datang daripada orang ini, Yahudi. Ketua Yahudi ketika itu namanya David Ben Gurion. Perdana Menteri Israel yang pertama inilah yang berikan wang kepada Kerajaan Saudi. Ini disebut oleh Philby, bukan saya. Jangan kata saya yang tuduh. Tidak, bukan saya. Ini yang tulis oleh Philby. Tuan-tuan, pergi connect Philby. Baca buku Philby dan beritahu bahawa Philby salah. Kata Philby, wang Saudi diberikan oleh Yahudi. Saya bawa wang itu. Saya yang bawa wang itu. Saya bawa wang itu diberikan kepada keluarga sama. Datang daripada Gerizon. Dia tulis, saya tak tahu. Diberi kepada keluarga Saud dan ini untuk membunuh orang yang disebut sebagai orang kafir. Dan dengan perjanjian itu, maka Al-Malakah Arabiyah As-Saudiyah ditubuhkan. Kawasannya cukup besar, tuan-tuan. Selepas menangis berkali-kali, sebab asalnya negaranya kecil, dipotong kecil saja. Tetapi dia menangis berkali-kali. Dan akhir sekali, British mengujinya apakah dia masih boleh dirundingkan. Dia kata kalau macam itulah, kata Sultan Aziz yang terakhir dicatat oleh Al-PB, kalau tuan tak nak bagi yang ini kepada saya, jangan bagi apa-apa kepada saya. Jangan tuan bagi apa-apa saya kepada saya. Kalau tuan tak bagi kerajaan yang besar ini kepada saya, jangan tuan bagi. Okey, kalau gitu, okey saya bagi. Dibuat di Kuwait. Ini senjata sepadan ini dibuat di Kuwait, tuan-tuan. Dinyatakan secara jelas oleh PB, diikuti oleh Dixon. Dixon tulis benda yang sama. Kata Dixon, saya berada dalam bilik tersebut. Dixon kata, Amr Aziz ambil pennya perlahan-lahan dan tulis atas tapak tangannya. Dan sekarang, ustaz-ustaz kita yang balik dari Mekah mengatakan surat ini palsu. Surat ini palsu. Sedangkan surat ini tersimpan di London. Dia mengatakan tidak pernah ada surat ini. Hari ini saya beritahu bahawa surat ini tersimpan di London. Menjadi sejarah keluarga mereka. Dan itulah sejarah yang malang bagi keluarga kita. Dan ganti silih berganti raja mereka. Yang paling atas ialah Sultan Aziz, kemudian anaknya Saud, kemudian Faisal, kemudian lain-lain yang telah sebanyak 7 keturunan yang sudah memerintah Saudi sampai hari ini.